aja. Enggak usah nunggu. Bawa emar gua ya. Lihat kamera.
ada guru bayar. Lah di betul. Kuning. Pausnya ya no. Bu. Ini menyasar, menyasar. Mampuk ya Roy. Yeah.
Lah tuh ngusut sih. Kuping dua gagal. Sekali
Tiga kali gagal. Tiga kali bu. Jari-jari. Mir.
Jo. Ini penolongnya dah. Ini cuma bos man. Maksud.
dah slow, dah slow. Oh, dah mati. Mama, eh, mir. Wow. Thank you.
Oh, slow, slow. Pinggir, pinggir.